Sekarang saya persilakan Yang Berhormat Tanjung Karang. Tuan Dia Bertua, bangun pagi terus bersenam, kaki sakit ubat disapu. Soalan saya nombor 6, Menteri jawab janganlah tipu. Sebelum Menteri menjawab, dah hadir. Itu pantun je, pantun ya, tak ada apa. Saya minta Yang Berhormat tarik balik lah. Itu pantun, jawablah dulu. Tarik balik Yang Berhormat, memanglah perlu jawab ni. Itu pantun. Ini sudah sangkaan jahat. Tarik balik. Tarik balik, tarik balik. Apa yang yes? Gentlelah, gentle saja. Tarik balik apa? Tarik baliklah. Itu tarik nasihat. Balik lah. Itu nasihat. Tidak payah jawablah, tak payah jawab. Dia cakap, tak payah jawab. Okeylah, baik kalau yang tak apa, saya tak ada. Saya boleh tarik tapi Yang Berhormat jawab, biarlah berfakta. Jangan mengelurukan dewan. Okey, tarik okay, balik. Tolong tarik balik. Tarik balik. Saya dah cakap tadi, saya pantun tu, saya boleh tarik tapi Yang Berhormat jawab, jangan mengelurukan dewan. Okey? Sama juga. Sebelum Menteri menjawab. Bukan. Yang Berhormat, Yang Berhormat. Yang Berhormat mengadaikan Menteri akan menipu. Tarik balik lah, tarik balik. Gentleman lah, gentleman, gentleman. Ya, gentleman lah. Tarik balik lah. Okey. Gentleman, saya cakap, Yang Berhormat, okey. Maksud tarik, saya tarik. Yang Berhormat jawab, itu saya kata. Saya dengar lah. Saya dengar, jangan sampai mengeluarkan dewan. Itu saja saya minta. Tarik balik dengan gentleman, itu saja. Ini menimbulkan isu sangkaan jahat terhadap seorang Yang Berhormat. Tarik balik. Nak suruh tarik balik yang mana, Tuan Ibu Tua? Tipu. Saya dah kata tadi, saya yalah, tarik pantun, balik. Pantun walau bersyaratlah. Melalui pantun atau sebagainya, intipatinya ialah sangkaan jahat. Ya, saya dah cakap tadi, Tuan Ibu Tua, saya dah cakap tadi, pantun kalau tak mau terima, saya tarik balik. Tapi saya minta, jangan mengeluarkan dewan. Adakah Yang Berhormat tidak ingin menghormati keputusan speaker? Saya, Tuan Ibu Tua, saya cakap tadi, mengenai pantun tadi, saya dah tarik balik. Oh, okay. Baik. Hanya saya kata saya tak mahu menurunkan dewan. Baik, terima kasih. Terima kasih, Tuan Ketua. Jadi jelas. Saya ingin jawab soalan ini bersekali dengan soalan-soalan daripada Yang Berhormat Kota Baru yang dijadualkan pada 29 Oktober dan juga Yang Berhormat dari Dungun yang dijadualkan pada 6 hari bulan Disember tahun ini.